Good morning, today Ina dan kawan-kawan nak pergi hiking ke Bukit Sri Permata. Dan I tujuh puteri. Kita cari puteri nak. Ada 7 puteri ke kat situ. So memang ini jalan dia. Korang parking dekat area kubur kat sini. Okay. Okay, masuk dalam ni korang right. Dalam ni baru right yang sana tu. Cantik. Ada kebun. Kita boleh belajar. This is kangkung. Ada sayur. Oh, ni tak tahu. Tak belajar lagi. Ni labu. Cilapi! Cilapi! Ni tak tahu ni. Dia je lombong. Jadi, kau kalau duduk sini mesti berapa? RM2. Satu RM2. Itu RM2. Cantik kan? Sebab gula. So kat sini korang kena decide korang nak pergi mana. Bawah-bawah cakap. Atas tu ada masuk sini. Ada Kita nak pergi mana ni? Sama je lah. Sama-sama je tu. Sama je. Atas je macam ni. Oh, mak nenek jatuh. Sama je. Oh, via Desa Tauhid. Via Bukit Sri Permata. Haluan kiri yang kami pilih, dia mencanak gitu. Okay. Orang pergi hiking bawa tongkat, saya bawa kipas. Bukit. Saya dah lama tak hiking. Menuju puncak. Ya Allah, tinggi. Ya betul ini. Ada. Mungkin jalan kanan tu lebih landai. Hai, pegang pinggang dah. View. Ni pokok durian. Kiri kau kiri je lah. Janganlah berpecah. Lain grup. Ingatkan sama. Lain grup. Cepat. Video dek. Kebun durian ke? Kebun durian. Kita akan naik ke atas sana. Stage kedua. Boleh ambil gambar sikit. Ya, dah sampai. So, di sini Naik balik. Oh ya, kan. Betul lah, tak. dua-dua jalan pun sama ke? Puncak. Pergi ke puncak. Kan kalau bluefin kan boleh lalu juga kan. Puncak ni puncak ni. Oh, bluefin ke mana tu? She decide where should we go. Sini. Okey. Saya nampak Sijuan mulakan dulu tak? Okay, dari sini boleh view. Nampak KLCC, nampak Sekayawan actually, tapi kabus kan, serbu. Sekayawan ni nampak je, cuma kabus. Jalan dia macam nak canak dari tadi. Dek no, tapi cantik.
Menangkan. Jalan dia. Macam nak naik. Buat tongkat. Buat tongkat. Parang mana parang? Wah! Tongkat Ali kat mana? Aduh. Buat lesti. Boleh stick. Oh, tengok dia bawa apa? Bawa parang, guys. Boleh. Lepas ni kita pergi ni pula. PBQ. Hana dapat tongkat. Oh. Ni ha. Dapat Habis berapa orang ni? Buka dia buat pula dah orang punya ni. Hala dapat tongkat. Come on je. Ada nak juga. Tak boleh belah dah kan. Ini tongkat. Function buat parang. Ni pokok apa? Pokok pagar. Pokok pagar? Tahu pun pokok? Pokok hutan. Pokok hutan, pokok pagar. Besarnya. Panjang sikit. Apa nak? Saya. Thank you. Ding. Wah, anugerah tongkat tertinggi. Aduh. Tinggi betul tongkat. Master kami. Rakyat Malaysia. Berikrar. Banyak jalan, banyak cabang. So, pandailah korang decide nak ke mana. Yang penting takkan sesat dalam Malaysia. Dah wish. Pakai ni. Oh, macam mana Eri boleh buka mata? Panasnya. Cakap? Tak ada harap nak buka mata. Inilah tripod di dalam hutan. Ini sikit. Ha, cepat dah. Canggih weh. Dia canggih. Siapa? Okey, jam. Zul. Bagus lah tripod dia. Parang tu. Lari. Tu saat Okey. Freestyle. Gitu. Dia ada banyak jalan, korang ikut je lah. Ada banyak orang lain unik macam arrow. So just follow je. Tak sesat. Masih dalam Malaysia. Gitu. Betul ke ada jalan, ada kesan orang jalan. Sekarang kita menuju ke air terjun 7 Puteri. Careful. Itulah. Function kipas ni. Macam ni je. Tak ke perut. Ini pegang tongkat. Satu lagi tangan. Record. Santai. Okay, kena naik atas ini. Ada arrow. Nampak ni arrow dia. Warna yellow. Tu arrow dia suruh naik. Okey, jemput naik. Jemput naik. Kena naik pula. Good. Kayu. Mana kayu adik? Papa ambil. Tarik. Cara dia. Cara campak tongkat ke atas tu. Selepas campak tongkat. Mana dia bang? Tak, tadi dia kecil. Tadi dia kuat ni. Kuat. Campak tongkat dulu, Dek. Campak tongkat dulu. Setakat kau ni dayah tak ada jadi. Loh, comelnya campak tongkat ke bawah balik. Kuatlah sikit. Kau tak makan ke apa? Dah penat. Aduh. Tengok kipas saya. Okay. Kita ikut arrow yang baru orang letak. Dan arrow dia macam scam kita je. Tapi ada okey, ada ni arrow yellow ni. Okey, kot. Kenapa jerit? Kami rasa kami kena scam. Kena scam dengan arrow tadi tu. Dalam video tak ada jalan ini. Tak apalah. Tadi siapa kata boleh panggil heli tu? Alamak. Alah. Lost signal. Sorry lah heli, I tak dapat call. So, masih di dalam jalan yang betul sebab kita nampak arrow
Warna kuning tu. Okey. Ngah kat sana. Video orang share tu tak ada jalan ni pun. Ni macam kalau korang nak explore jalan lain, kita orang pilih jalan yang arrow yang baru orang letak. Disebabkan kita orang pergi laluan yang setakat ni tak ada orang lain lalu. Tadi laluan tadi ramai je. Sekarang tak ada. So kita kena teliti cari marking ni. Warna kuning ni tandanya jalan menuju ke waterfall mungkin. Okey ke? Nak berhenti boleh tapi make sure nampak kawan-kawan. Naiklah. Okey, masih di landasan yang benar. Ada. Nampak kuning-kuning tu. Okey. Okey, nak kena decide lagi. Jangan decide lah dengan betul. Alamak. Betul. Pergi mana kita nak? Yellow trail, blue trail. Nak pergi Batu Haran ke nak pergi ke kubur tu? Tanah perkuburan. Oh, Jalan tadi boleh. dapat tadi kita ke? Adakah jalan? Kena patah balik. Patah balik. Okey, kita pilih blue trail. Blue trail? Yellow trail. Blue trail. Tadi yellow trail. Ayo. Tadi kita orang ikut yellow trail. Sekarang blue trail pula. Okay, ini geng kita orang lah. Kawan dia ni. Tempat macam ni biasanya ada pacar. Allahu Akbar. Tangkuk kaki. Masalahnya kita orang aktiviti yang high je boleh kak. Kalau yang Sabtu kena ambil cuti. Sabtu kerja kan? Kita dah nak betul-betulkan kaki. Gambar lagi. Patah balik. Patah balik. Gambar patah balik. Sanggup. Sanggup. Cuma tukang ambil yang. Yang. Ya. Ya. Mak kau. Ya. Ya. Ada. Ada. Finally sampai air terjun Tujuh Puteri. Kipas ni. Function. Orang kena beli kipas ni. Pergi hiking macam ni je. Tak payah pegang. Oh. Tahu tak nampak lagi. Mana dia pergi? Okay, agak susah untuk nak buat video macam ni. Comot dah awak. Adik punya pun nanti cepat kering. Duduk dek. Jalan-jalan nanti. Duduk. Santai. Lepas tu memory full. Ina kan selalu tipu orang pergi hiking kan. Ada orang jual itu ini lah. Ada Starbucks lah, ada apa kan. Betul ya duit. Dah kita tak buat duit. Nasib baik belakang. Saya Deno ada duit. Deno belanja. Terima kasih. 100. Dia simpan dekat handphone dia. Mana boleh QR? Tak ada line weh. Tak ada line. Tak ada line. Kasih Deno belanja. Kasih.